Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat petang. Bertemu lagi dalam channel dusuntua.com. Bersama saya kereta Proton Iswara 4G15P gear manual menggunakan sistem karburator. Cuma petang ni saya nak share sebahagian daripada kita punya penonton nak tahulah kenapa enjin ni, karburator ni bila cold start okey, tak ada masalah. And then bila dah panas, enjin panas, bila dimatikan 5 ke 10 minit nak hidup balik, dia susah nak hidup. Dia crank lama baru dia hidup. Apa masalah dia? Okey, kita tengok sistem karburator ni. Okey. Minyak dia masuk daripada fuel filter masuk ke kita punya karburator sini lah. Ni dia ini karburator. Ini takung lah kat sini, takung minyak kita. Jadi dalam keadaan enjin panas, okey, panas daripada intake manifold ni panas, dia naik ke atas dan dia sampai ke sini, dia akan menyebabkan kita punya fuel, minyak, petrol kita mendidih. Sebab dia jadi meruap lah, dia punya enjin, dia punya minyak meruap dan pendidihan yang berlaku tu menyebabkan dia punya vapor ataupun uap tu masuk ke dalam kita punya intake manifold ni. Okey, itu yang berlaku lah, maksudnya yang berlaku lah. Jadi bila kadang kita nak start balik dalam keadaan enjin panas, kita punya intake ni dah penuh dengan minyak, petrol. Bila kita start, dia dalam keadaan sangat rich dan sangat macam kata flooding lah. Dia macam banjir lah kan, dia banjir atau float. Jadi dia susah nak hidup. Sebab tu salah satu yang saya boleh ceritakan lah. Jadi sebab tu kalau kita tengok kat karburator kita ni, kalau perasan sambungan antara intake dan karburator dia ada spacer lah. Nampak tak? Dia kalau macam ni dia warna hitam. Yang ni spacer warna hitam ni, plastik ni, dia menahan panas ni daripada intake naik ke kita punya karburator lah. Jadi kita punya suhu di karburator ni dia akan kurang panas berbanding dengan suhu intake ni. Itu gunanya spacer tu lah. Jadi dalam keadaan enjin panas, kita akan dapati kita punya biasa dalam keadaan ideal lah. Maksudnya kalau kita biarkan kereta kita panas, then sebab tak bergerak, jadi angin dia tak masuk dalam kita punya enjin, ruang enjin. Jadi kita punya karburator ni akan panas juga. Jadi dia punya minyak yang kat sini yang terapung kat dalam dia punya tangki ni, okey, dia akan meruap dan dia akan masuk flooding dalam kita punya intake manifold. Jadi itulah satu sebab kenapa kita punya enjin susah nak hidup ataupun kita crank lama baru dia hidup dalam keadaan enjin panas. Salah satu sebabnya ialah disebabkan oleh flooding ataupun disebabkan oleh uap petrol yang mendidih dan masuk dalam kita punya intake manifold. Okey. Dan yang keduanya saya nak maklumkan, nak beritahu juga, nak share juga, kalau kita pakai open port ataupun kita pakai biasa kita akan ada port lain lah yang kita custom punya, berbanding dengan kita punya ni, kita punya standardnya karburator. Okay, kita ada nampak kat sini dia punya ni lah, ni salah satu valve lagi kat sini. Okay, ini dia akan sambungannya ialah kepada sini. Okay, sini. Okay, apa fungsi dia ini? Okay, fungsinya ialah apabila enjin ataupun enjin kita panas, karburator kita panas, ini bawah ni kita tengok dia besi ya. Okay, saya cuba buka. Okey, inilah kita punya karburator punya dalam. Tak fokus pula ni. Okey. Valve ni ataupun dia punya mekanisme ni dia akan terbuka dalam keadaan enjin panas ataupun dia punya besi ni dah panas, nanti dia akan terbuka. Bila terbuka, udara dia akan sedut masuk di sini, masuk kepada kita punya intake ni. Okey, fungsi dia ialah dalam keadaan enjin kita karburator sangat panas, okey. Jadi blur ni. Oh, sorry, minta maaf ya. Okey.
Okey, sorry. Dalam keadaan enjin panas, okey, kita punya minyak, okey, dia akan meruap dan memaksalah dia punya vapor atau dia punya uap tu masuk dalam kita punya intake. Jadi dia akan menyebabkan kita punya enjin running dalam keadaan rich, dalam keadaan yang kaya dengan minyak lah. Jadi kurang dengan angin. Jadi sebab tu dalam keadaan enjin panas, dia ada satu sistem yang ni untuk menstabilkan kita punya enjin biar dia tak roughly lah ataupun dia tak bergerak ataupun berfungsi dalam keadaan yang rich. Jadi ini dia punya ni, okey. Fungsi dia bila panas dia akan terbuka, dia akan naik ke atas, akan menyebabkan dia sedut lah ke udara masuk ke intake ni. Melalui intake manifold ni dia akan membalancekan ataupun dia akan menseimbangkan kita punya campuran atau udara dalam kita punya sistem pembakaran. Okey. Sebab kita kena faham bila enjin kita panas, okey, ini cuma berfungsi, okey, berfungsi hanya bila kita dapati dia kepanasan dia melepasi kita punya spacer ni dan naik ke sini lah, naik ke kita punya karburator ni. Okay, bila dah kena naik karburator maksudnya panas, ini pun dia akan shownya akan mendidih lah petrol dalam ni. Dia show mendidih petrol dalam ni, dia akan memaksa uap masuk ke dalam kita punya intake dan menyebabkan kita punya enjin running dalam keadaan rich. Jadi ini kalau tuan-tuan tak perasan, mungkin setengah kereta ada, setengah kereta tak ada. Dia ada banyak mekanisme lah, saya pun tak berani nak kata setiap kereta ada. Macam mungkin ada yang gunakan, saya ada perasan juga, ada sistem karburator yang menggunakan kita punya ni sebagai mekanisme yang ni. Dia gantikan yang ni. Dia gantikan yang ni dengan yang ini, yang kita punya auto choke ni. Mungkin sistem kereta lain-lain lah. Saya pun nak kata betul ke tidak itu wallahualam lah. Sebab banyak sangat dia punya variasi design untuk karburator dan variasi design untuk enjin ni. Jadi mungkin kalau ada yang kebetulan sama dengan apa yang saya terangkan dengan tuan-tuan ni, jadi boleh gunakanlah untuk manfaat. Jadi cara nak atasi keadaan ni, nak atasi masalah flooding ni bila enjin panas susah nak start, saya pun tak nampak cara lah. Yang pertama, pastikan yang saya cadang dengan saya lah, spacer ni mesti ada. Okay, spacer ni mesti ada yang gunakan biar panas tak masuk ke kita punya ni lah, kita punya minyak, tangki minyak. Dan yang keduanya, saya perasan kita kena pastikan kita punya api kita, okay, api kita, sistem api kita ni berjalan dengan baik lah. Maksudnya kalau api kecil, show-shownya nak start tu memang susah lah kan. Tapi bila kita api kita cantik, tak ada masalah, insyaAllah walaupun flooding pun dia akan, mungkin crank tu tak lama lah. Itu pada pandangan saya lah. Maksudnya sistem api ni segi dia punya kabel, okay, dia punya plug, dia punya distributor, semualah berkaitan dengan api ni. Dia api cantik dan senang untuk kita hidupkan kita punya kereta semasa keadaan sejuk maupun panas. Jadi sekian untuk pada petang ni, harap dapat konsen ni dapat berikan sedikit maklumat pada pengguna-pengguna kereta Proton Iswara menggunakan sistem karburator yang masalahnya bila dah cold start okey, tak ada masalah. Bila dah panas, berhenti sekejap, matikan enjin, 5-6 minit nak hidupkan balik, susah nak hidup. Itulah saya nampak salah satu punca yang berlaku oleh sistem karburator kereta kita ni. Jadi sekian dulu, terima kasih. Jangan lupa subscribe channel saya dusuntu.com untuk kita kongsi lagi lah video-video yang bermanfaat, insyaAllah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.